makna untuk kita. Dan kita ada satu acara yang akan menjadi satu acara yang menarik, bukan saja di Malaysia tapi di seluruh dunia, yang mana kita dapat lihat sekumpulan daripada bikers daripada Malaysia akan membawa motosikal mereka melintasi lima negara daripada sini ke Pakistan. Tujuan mereka mengadakan acara ini adalah untuk mereka mengumpul wang ataupun donation drive untuk persatuan National Cancer Society of Malaysia. Kami dari National Cancer Society Malaysia pertama sekali ingin mengucapkan ribuan-ribuan terima kasih lah kepada tuan-tuan dari Santana Riders yang sanggup mengambil tugas dan beban untuk usaha yang sangat murni ni. Bagi makluman tuan-tuan, dana yang akan mereka kumpul ni akan disumbangkan terhadap perjalanan dan pentadbiran Children's Home of Hope. Ia adalah satu rumah halfway bagi kanak-kanak yang menerima rawatan kanser di seluruh Malaysia, di hospital-hospital kerajaan, terutamanya di Hospital Kuala Lumpur.